juga. Okey, hari ni tengok eh, antara suasana Masjid Nabawi, kita tengok dia dah tutup di kawasan pembesaran ni. Untuk kawasan ni. Jadi kawasan sekitar ni je lah yang kita boleh tengok Masjid Nabawi secara dekat. Kat belah depan sana dah tutup lah, sekali tengok eh. Okay, kita tengok di kawasan nak masuk ke parking Masjid Nabawi. Masjid Nabawi sekarang dia tutup untuk orang awam. Begitu juga Masjidil Haram dekat Mekah. Okay, ni maklumat terkini hari ni berapa bulan? Hari 20 kan? 28 9 28 29. Hari ni 29. Hari ni 29 Mac 2020. Hari apa hari ni? Hari Ahad. Okey, pukul 7.53 pagi waktu Madinah. Okey, kita berada di kawasan selatan Masjid Nabawi, kawasan Syamalia. Okey, kita tengok kawasan nak masuk ke parking Masjid Nabawi. Kawasan ni dijaga oleh polis. Tunggu sikit. Okey. Kita boleh tengok polis berkawal. Polis berkawal. Hotel-hotel semua kosong. Mana ada jemaah? Tutup sekarang ni. Okey, ini kawasan nak masuk ke kawasan Masjid Nabawi. Okey, polis berkawal. Jalan ditutup. Tengok. Okey. Tutup, pagar semua tutup. Okey, ini kawasan nak menuju ke U-turn di belakang Masjid Nabawi. Tutup. Boleh tengok. Tutup. Semua jalan tutup. Okey. Begitu juga dengan belah depan. Parking di belah belakang ni pun dah ditutup. Okey. Kawasan Masjid Nabawi, sekitar Masjid Nabawi ni lengang sekarang ni. Sehingga sekarang ni ya. Begitu juga dengan Masjidil Haram. Allah Ta'ala alam. Jadi khabar mengatakan bahawa umrah dibuka semula ialah khabar yang tak tepat. Dan kami duduk sini, kami tengok keadaan seharian pemantauan COVID dan juga pengawasan masih giat berlaku. Okay, sekarang ni kita ke kawasan Syariah Salam pula. Kita tengok keadaan di situ ditutup macam mana. Okay, kita nak ambil gambar atau video di Masjid Nabawi pun tak boleh. Sebab apa, nak masuk ke kawasan tu pun tak boleh. Okay, inilah bukti kepada sebarang pertuduhan yang mengatakan Masjid Nabawi dan Masjid Haram dibuka semula untuk pilgrims ataupun untuk umrah dan ziarah. Yeah. Jadi video ini menjawab kepada kita. Okey, sekarang ni kami sedang melalui kawasan Syariah Asih, bertempatan Bani Juhainah dan juga Bani Bili, suatu hayat bagi Nabi SAW, menuju ke kawasan Syariah Salam, yang mana jalan menuju ke gate nombor 7. Pintu tersebut menghala ke pintu Babu Salam untuk bagi salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita boleh lihat kawasan sekitar Babu Salam di Masjid An-Nabawi. Jalan nak masuk ke Masjid Nabawi semuanya ditutup, tuan-tuan. Macam mana pula yang katakan orang awam boleh masuk ke Masjid Nabawi? Yang dibenarkan solat di Masjid Nabawi hanyalah imam dan petugas-petugas yang bekerja dalam Masjid Nabawi dan Masjidil Haram sahaja. Okey. Tengok, polis tutup jalan. Okey, kita polis. Pagar ditutup, nampak?
Allahuakbar. Okey, itu Masjid Nabawi. Okey, menara Masjid Nabawi. Okey. Baik. Sekian saja dari saya, Izzat Abdul Aziz bin Nordin, dan juga Ustaz Khaizuran yang sedang merakam ni. Okey, terima kasih kepada Ustaz Khaizuran. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah SWT memberkati usaha kita dalam menyampaikan maklumat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.